Hi guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? We harap you all berada dalam keadaan yang sihat walafiat. Okay, hari ni kita nak buat lagi satu vlog. Hari ni kita nak pergi makan Indian food. Ha, kita nak makan gol gepe. You all mesti tahu gol gepe, Pani Puri kan? Ha, dah lama tak makan. So, jom ikut me. Tunggu sampai akhir vlog ni. Jangan ke mana-mana. Sebelum kita mulakan vlog ni, jangan lupa selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Hai. Hai. Setelah sekian lama, baru dah dapat rasa naik bas. Dah lama tak naik bas. Enjoy lah budak-budak ni cuti sekolah kan. Okay. मुझे दही पूरी चाहिए दही पूरी नहीं ये वाली पूरी चाहिए ना दही पूरी तो बाद में हाँ ठीक है ये चाहिए हाँ ओके दिस वन एक फेरेस मंगाते सब एक एक चीज ठीक है ओके वन बेस्ट है dia guys, dari puri kita dah sampai dan situ lama nak makan sebab tempat ni tutup tau. Tak tahu nak cari kat mana. So, dah sampai ni kita cuba. Kita cuba dia punya sos tu. Sedap gila. This is my Tengok tu guys, orang Arab makan dahi puri. Ya Allah, macam mana rasa dia? How is the taste? It's okay, it's great. It's actually not bad. Is it? Yes. What is the taste? Mixture of tastes, a lot of tastes. Sweet, sour, spicy. Same like Malaysia, right? Yeah. Malaysia also mixed. Yes, multicultural. Yeah, multicultural. Habibi, sedap. Sedap ah. Cari puri galbi lagi. Wah, ni pun orang Arab tengah makan pani puri. Tadi tu dahi puri, ni pani puri pula. How's the taste? Very good. Very good? 5 star. 5 star? Yeah, 5 star. 5 star, MashaAllah, very good. Very good? What is the taste? Pani puri. Pani puri, yes, I know. How you, the, how's the sweet? Yes. Sweet? Is it spicy? Not that much. Not that much. Okay, okay. I love it. You love it? Oh, orang Arab pun suka, eh? Okay guys, vlogs hari ni. We harap you all terhibur. InsyaAllah kita jumpa lagi di vlogs yang akan datang. Sebelum tu, jangan lupa selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Jangan lupa subscribe, like, share dan juga komen. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.